Ini ialah bab 6 kawalan dalaman untuk semester 1 perakaunan kewangan, ya. Tajuk yang akhir lah. Ya, di sini pelajar akan diperkenalkan dengan apa itu kawalan dalaman. Kemudian pelajar perlu mengetahui apakah tujuan, ya, ataupun objektif kawalan dalaman ini diadakan. Kemudian perlu mengetahui tujuh ciri-ciri atau prinsip kawalan dalaman, ya, dan juga 5 aktiviti, ya, yang mempunyai tata cara kawalan, ya. Jadi pelajar perlu tahu menjelaskannya, dan akhir sekali ialah menjelaskan batasan kawalan dalamannya. Baik, ya, pengenalan kawalan dalaman ialah kaedah atau tata cara ataupun langkah, ya, prosedur yang diamalkan oleh perniagaan bagi melindungi aset perniagaannya. Ini ialah pengenalan, dan di sini ada juga objektif dia, ya. Di sini ada 4 objektif, ya, supaya dapat menghasilkan maklumat perakaunan yang tepat, ya, memastikan arahan pengurusan dilaksanakan, meningkatkan kecekapan organisasi, mengelakkan berlakunya sebarang penipuan, pembaziran, penyelewengan dan penyalahgunaan kuasa, ya. Jadi pelajar boleh baca semua, ya. Nah, ini bahagian yang sangat penting, iaitu pelajar mesti ingat, ya, 7 ciri atau prinsip kawalan dalaman. Ya, mesti ingat, dan juga dari segi perkataannya. Kemudian pelajar perlu tahu memberi contoh, ya. Contohnya di sini, kalau kelulusan, ya, di sini ada 7, ya. Jadi kelulusan yang pertama, baucer pembayaran mesti diluluskan oleh ketua jabatan, ya. Verifikasi. Jadi apa itu verifikasi? Bagi memastikan tunai internal sama dengan rekod penerimaan, ya. Kemudian pusingan tugas juri wang ditukarkan ke jabatan atau cawangan lain setiap bulan supaya mereka tidak berada di satu tempat terlalu lama, ya. Kemudian penetapan tanggungjawab, ya, kerana akaun hanya bertanggungjawab merekod urusan keluar masuk tunai dan bukan menerima tunai daripada pelanggan. Bermakna kita cuba asingkan, ya, supaya mereka tidak boleh membuat sesuatu, ya, yang menyalahi undang-undang, lah. Ya, di sini sudah pasti, ya, kecurian, ya. Baik, pendokumenan, ya, invoice, sebenarnya salinan pendua dan nombor siri. Ya, untuk pengasingan tugas, kaki tangan yang bertanggungjawab terhadap penerimaan tunai perlulah berbeza dengan kaki tangan yang merekod penerimaan dan yang menyimpan tunai tersebut. Ya, ini satu kawalan yang agak baiklah. Dan akhir sekali ialah kawalan mekanikal, elektronik dan fizikal, ya, untuk keselamatan aset, ya. Contohnya penggunaan kamera litar tutup, ya, keperakan waktu, cermin sisi dan lain-lain lagi. Untuk tata cara kawalan dalaman terdapat 5, ya. Di sini yang pertama ialah penerimaan tunai, pembayaran tunai, belian, jualan dan pergerakan inventory, ya. Semua keterangan telah disediakan kecuali pergerakan inventory di sini. Untuk penerimaan tunai, pelajar boleh rujuk kepada perkataan, ya, ataupun bahagiannya yang telah diletak dalam kotak, ya. Itu ialah yang penting, ya. Satu lagi soalannya yang selalu ditanya ialah tentang batasan kawalan dalamannya. Di sini terdapat 5, ya. Jadi pelajar mesti ingatlah, ya, sebab ini juga merupakan soalan yang selalu tanya, ya. Contohnya di sini bilangan pekerja dan saiz organisasi, konspirasi atau subahat, kos melebihi manfaat, kesilapan, salah faham, keletihan dan tekanannya menyebabkan masalah atau komplikasi, dan juga campur tangan pengurusan, ya, yang bertentangan dengan polisi kawalan dalaman, ya. Jadi kalau ada bahagian yang masih perlu penjelasan, sila beritahu, ya, di bahagian komen. Baik, apa yang akan ditanya, ya? Jadi di sini saya membuat satu kesimpulan, ya.
Ya, yang pertama ialah jelaskan prinsip atau ciri berserta dengan contoh ya, dan ataupun situasi diberi dan dikehendaki, nyatakan ciri dan sebab. Ya, yang ketiga ya, prosedur diberi perlu mengesan ciri atau prinsip. Dan akhir sekali ialah cadangan langkah penambahbaikan. Ya, terdapat beberapa soalan, diharap pelajar akan cuba sedaya upaya. Sudah berjaya menjawab 13 soalan teori ya, untuk bab kawalan dalaman. Ya. Cikgu berharap anda akan teruskan usaha anda ya, dalam topik-topik yang lain juga. Ya. Jangan lupa mesti subscribe, ya, view, like dan juga share. Ya. Jangan lupa beri komen ya, sekiranya ada ya,